Bube. Ini ya. Neng nato cikan dong. Ini mabaya urusin ase undu betane. Macam pula deh. Sakri mau tanang gusinga. Ada macam macam perjuangan. Malah kerja jila jibne. Kita nak nak ini kan? Mama bisa bi? Semua sebegini. Semua sebegini. Sekolah kuli bagi kita nak pergi dengan. Zakum bay. Mang si zakum. Dali. Dali. Awak cini tap jalan aja deh, sekarang cikgu rujuk jalan nak kau nana yang pergi, kau pernah ni jalan macam mana? Macam mana? Kalau mana macam mana? Kalau mana? Oh, ada si kucing kucing jalan, apa kau dah silam? Ini sekarang macam macam berjaya. Serasa jaya macam anda sekarang di mana? Ang nampung lelara, hama mungkin ada siapa laba? Malaba sih sih kita kan? Saburan kan ni kintu. Pasir rai beng. Sogon nane. Rai kong beng. Macam pasan antang ni macam. Anda sekarang dina. Dia tato na? Ah, deh.